Hai geng, selamat datang ke channel YouTube Fira. Okay. Nama saya Nur Zafira binti Nazri. Ini adalah video pertama yang saya akan upload sekali dekat YouTube, geng. Sepanjang umur hidup saya 23 tahun, dah tua dah, tahun depan masuk 24, geng. Ya Allah, 24 nak masuk tahun 24. Okay. Tak payah banyak. Okay, hari ni kita nak buat video Shopee haul. Hari ni baru kita nak buat video, geng. Hari ni baru macam free sikit nak buat video. Okay. Seronok sebab kadang-kadang beli barang Shopee ni macam, yelah, macam barang sampai. Barang sampai macam ada orang bagi hadiah, geng. Wow! Buka dulu, okay. Letak handphone. Yelah, sebab nak buat video nanti senang. Macam hari ni buat video letak atas meja. Meja je. So macam tak seronok lah sikit. Tapi takpelah, kita tunjuk dia sekali. Dia pusing macam ni je. Okay, bagi ketat. Okay, yang ni boleh adjust untuk nak longgarkan dia. Kalau macam korang nak buat position dia macam ni, korang boleh kunci dia. Okay, kunci lebih ketat. Okay, maksud dia tak boleh gerak. So, tak ada nak buka. Kalau korang nak jadikan dia macam ni, korang boleh kunci dia. So, dia tak boleh nak gerak lah. Kita test dekat handphone. Hopefully tak jatuh lah, sebab ada yang macam ni dulu. Ada yang tak berapa nak tahan sikit, kan. Kita letak barang berat, handphone berat sikit, dia jadi macam lebeh. Okay, nice, tak ada goyang. Adjust ketinggian dia yang korang nak. Okay, kan. Barang yang kedua adalah, okay, beli daripada seller yang sama juga. Ni tempat letak handphone. Nanti senanglah nak tengok movie, nak tengok YouTube sambil makan, sambil buat kerja, kan. Lekat macam ni. Yang ni letak atas meja. Atas meja. Kadang-kadang macam ada setengah orang tu dia drive nak tengok waste ke, boleh juga. Tapi tak berapa nak pasti sama ada getah dia ni tahan ke tak, itu tak sure. Tak berani nak jamin lah. Sebab harga dia pun murah je ni, tak mahal mana pun. So, takpelah. Kau macam nak layan movie ke, boleh kat kamu. Tadaa! Selfie like suka. Okay, saya beli ni sebab saya nak bawa keluar nanti. Kalau saya nak selfie dengan family ke, dengan kawan ke, boleh lah, lighting cantik sikit, kan, betul tak? Okay, kita cuba buka dalam kotak ni, okay. Oh, okay, lupa nak beritahu. Belakang ni dia ada beritahu dah, ada warna hitam, pink, biru dengan putih. Saya ambil warna pink, warna pink. So saya ambil warna pink. Comel warna pink. Okay, bawah ni tempat cas ring ni. Ring eh? Boleh lah cas benar-benarlah ni. Kat bawah ni dia bagi cable siap-siap. Nak buka dia macam ni. Kalau tekan lagi dia brightness dia lagi terang. Lagi terang. Kalau yang lagi satu kali tekan lagi terang. Yang kali keempat punya kita tekan tu dia dah tutup dah. Itu je. Tapi okey lah kalau korang macam nak bawa pergi selfie mana-mana dengan kawan, keluarga, member, sempoi lah, kan. Sedap lah nak selfie. Sebab yelah, kadang-kadang kita selfie pun macam tak ada, tak cukup lampu, tak cukup lighting semua. So good lah benda ni. Okey. Ini adalah barang seterusnya yang sis nak tunjuk kat korang. Yang besar gedabak ni. Yang barang yang sis baru lama sangat ni. Mana dia sampai juga, geng. Happy sangat, geng. Tapi tak tahulah packaging dia ni macam ni. Tak tahulah dia secure ke tak. Ring light, geng. Sebenarnya kenal sangat nak beli benda ni, tapi dulu mahal gila, geng. Sekarang ni mungkin dah lama benda ni dah keluar lama, so jadi murah. Beli ni pun dalam 30 lebih je, geng. Nanti I attach sekali gambar Shopee seller tu. Nak bagi korang tahu harga dia berapa. Tapi saiz dia ni, I ni nanti yang dia kot.
yang ni. Yang ni yang lampu dia, guys. Dari customer yang lain, customer dia yang lain tu macam okey barang, tak ada masalah pun. Dia sampai boleh pakai elok kan. So saya pun macam beli lah sebab murah je dia tu. Okay, geng. So, cantik. Jom kita test. Jom kita test dulu. Okay. So, ada tiga. Oh. Wow. Wah. Tada. Seronoknya, geng. Dah dapat geng benda ni. Ketinggian dia korang jangan risau. Kita boleh adjust. Kita boleh adjust, geng. Tada, tada, tada. Okey, terima kasih Perdana yang telah menonton video saya. Jangan lupa like, subscribe dan share, guys. Kalau korang berminat nak tengok saya buat video apa lagi, korang boleh komen kat bawah. InsyaAllah saya akan buat one by one. InsyaAllah, gang. Gang, jangan lupa like, subscribe dan share, gang. Thank you, gang. Bye. See you soon.